Indonesia ini loh. Haji. Indonesia loh. Indonesia ini loh. Pak Haji. Pak Haji, maaf bro, ikut deh Pak Haji. Wong Indonesia iki lho, Pak. Apa-apa baik, Pak. Macet, Pak. Macet jalan nih. Ini Pak Konje iki lho, Pak. Nih, jemaah nih. Wong Indonesia lho pada jalan. Oh, jemaah haji. Pada jalan. Kenapa bu, sikile sakit? Haji mabrur ya bu. Amin. Nih Pak Konjen. Indonesia semuanya. Oh Pak Haji. Pak Haji Brosmina.